Selamat petang, salam sejahtera Terima kasih kerana bersama dengan saya Di Nazli Unity Channel Sekali lagi timbul isu berkaitan Mungkinkah Muhyiddin Yassin Akan dipecat atau diganti Sebagai Presiden Parti Bersatu Ini kerana makin hari Makin lantang, makin Dianggap panas dan diulang-ulang Isu berkaitan Dalam kalangan pemimpin Parti Bersatu sendiri Yang terkini Jauh yang terkini Saifuddin seorang pemimpin besar dalam parti bersatu tampil menyatakan tak timbul isu kelayakan Hamza bertanding jawatan presiden. Apa cerita? Adakah benar Hamza Zainuddin mula ditolak naik atas untuk menjadi calon melawan jawatan presiden yang ada sekarang? Seorang ahli majlis pimpinan tertinggi MPT Bersatu Saifuddin Abdullah berkata, tidak timbul isu sama ada setiausaha agung parti itu Hamzah Zainuddin layak bertanding sebagai presiden atau tidak. Ini kerana katanya Hamzah tidak pernah menyatakan hasrat untuk menduduki jawatan nombor satu itu. Sepanjang pengetahuan saya, Datuk Seri Hamzah tidak pernah menyatakan hasrat untuk bertanding melawan Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai presiden bersatu kata beliau lagi. Jadi sepatutnya tidak timbul pun soal sama ada dia layak atau tidak layak bertanding presiden Katanya kepada Malaysia Kini Saifuddin berkata demikian ketika menjawab dakwaan serta spekulasi tentang Hamzah yang dikatakan bersedia mencabar jawatan itu bagi menggantikan Muhyiddin Yassin pada November lalu, Muhyiddin membuat pengumuman untuk tidak mempertahankan jawatan presiden pada perhimpunan agung tahunan parti itu sebelum menarik balik keputusan tersebut keesokan harinya dengan memberi alasan istrinya meminta agar dia kekal memegang jawatan itu sekurang-kurangnya satu penggal lagi ekoran itu timbul desas-desus mengatakan Hamzah Zainuddin bakal menjadi calon presiden sekiranya jika Muhyiddin berhasrat untuk undur diri tiada keperluan pindah perlembagaan parti. Terdahulu, portal FMT memetik. Sumber dalaman parti itu yang mendakwa Hamzah tidak layak bertanding pada pemilihan parti akan datang. Ini kerana perlembagaan parti mensyaratkan hanya ahli yang telah menganggotai MPT sekurang-kurangnya dua penggal sahaja dibenarkan bertanding lima jawatan tertinggi parti. Menurut sumber itu lagi, satu-satunya cara untuk membolehkan ahli parlimen larut itu bertanding adalah dengan meminda perlembagaan parti. Perkara itu turut disahkan seorang lagi ahli MPT, Razali Idris yang juga merupakan Ketua Penerangan Bersatu. Razali mengesahkan mengenai syarat yang diperuntukkan dalam perlembagaan parti namun enggan mengulas lanjut. Bagaimanapun, dia menyatakan tiada keperluan untuk meminda perlembagaan parti bagi tujuan tersebut. Betul syarat dalam perlembagaan, tapi tiada keperluan untuk pindah perlembagaan, katanya ringkas. Dia turut bersetuju bahawa tidak pernah timbul sebarang isu mengenai hasrat Hamzah Zainuddin untuk bertanding jawatan berkenan. Hamzah dilantik menjadi setiausaha agung bersatu pada tahun 2020 Menggantikan Marzuki Yahya yang diberhentikan daripada jawatan tersebut. Makna kata kalau ikut peraturan dalam Parti Bersatu tiada harapanlah Hamzah Zainuddin menjadi Presiden AMNO. AMNO uh, pula Parti Bersatu kerana dalam syarat perlembagaan Parti Bersatu hanya ahli yang telah menjadi ahli MPT sebanyak dua penggal yang layak bertanding. Um, bertanding untuk merebut lima jawatan tertinggi dalam parti bersatu adakah Hamzah Zainuddin boleh menggantikan um, Muhyiddin Yassin dan kalau betul sanggupkah parti bersatu memindah perlembagaan mereka bagi melalui memberi laluan kepada Datu Sri Hamzah Zainuddin kerana jika tidak, dia tidak layak bertanding untuk jawatan presiden kerana dia baru sahaja menjadi uh, ahli MPT tersebut selama satu penggal. Saudara, itulah dia. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Selamat petang. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Beberapa hari yang lepas tular tentang isu seorang ahli parlimen PKR Hasan Karim yang sanggup dipecat oleh PKR. Ini gara-gara tindakan beliau yang seakan-akan makin berani mempersoalkan dan makin berani menjadi panas dalam PKR sendiri. Tapi kali ini yang paling panas lagi ialah apabila beliau kelihatannya semakin menjauhi PKR dan yang terkini sehingga netizen mengatakan lebih baiklah Hasan Karim ini keluarlah daripada PKR kalau benar-benar dah tak lagi sehaluan dengan perjuangan PKR atau dengan perjuangan Anwar Ibrahim. Ini apabila beliau semakin ke arah kiri berbanding ke arah kanan. Namun demikian, saudara-saudara sekalian, sebelum kita lihat apa yang berlaku sebenarnya ialah kita nak tengok dulu apa komen netizen berkaitan dengan kenyataan oleh Hassan Abdul Karim bahawa Enakmen syariah manifestasi kehendak rakyat Kelantan itu kata beliau yang mana beliau sebenarnya menyokong kepada uh, menyokong sekiranya Enakmen ataupun petisyen yang difailkan oleh eh, eh, Nick Elin dibatalkan ataupun tidak diterima. Menurut beliau beberapa fakta yang beliau ingin ketengahkan tetapi netizen sebaliknya. Mereka mempersoalkan Abdul Karim. Ada yang berkata di ruangan komen Malaysia kini, contohnya Black Hawks 5137 kata, kalau kita mengambil kira kehendak majoriti rakyat dan bukan terikat pada undang-undang, maka itu bermakna Sabah dan Sarawak boleh keluar dari persetujuan Malaysia tanpa ada halangan. Sebab itu adalah kehendak rakyat Sabah dan Sarawak. Bukan begitu Pak Hasan, maka atas pertimbangan politik, maka 13 buah negeri boleh menggubal undang-undang menurut selera masing-masing. Aman Malaysia, kata Black Hawk. Goldiniei pula kata, semua raja putar alam. Apa yang tak faham ialah keputusan Mahkamah Persekutuan yang membatalkan sejumlah peruntukan dalam enakmen kanun jenayah syariah 1 Kelantan 2019 kerana ianya bercanggah itu saja tapi ialah akhirnya diputar belit di sana sini digunakan untuk menjadi bahan maka lainlah pula jadinya bahkan ada lagi yang berkata bahawa ini caranya mungkin cara yang digunakan oleh sebilangan ahli politik dan parti politik untuk meraih sokongan, meraih simpati dan menjadi makin relevan. Cari Makan Je juga berkata, berbelit-belit buat kenyataan, mereka adalah penyokong ajaran PAS. Brown Falcon 0137 kata, pun begitu undang-undang Islam, pun bukan undang-undang Islam, undang-undang PAS buat sendiri, Melayu makin hari teruk, makin hari makin teruk. Kebanyakan ahli politik Malaysia katanya banyak yang menipu dan juga banyak juga yang main rasuah kata beliau lagi. Pasti dalam kata dia ni makin lama makin logat pasal nak intention. Orang yang nak perhatian ramai memang cakap tak fikir panjang dan memperbodohkan diri sendiri kata beliau lagi. Malu apa bosku kata kalau sebagai peguam anda bercakap sebegini, ertinya anda perlu ambil balik mata pelajaran Malaysian Legal System dan Constitutional Law dan kedua-duanya ialah syllabus tahun pertama di dalam perundangan. Anak JB kata, Pak Hasan senang cakap sahaja. Sebagai ahli parlimen, apakah ikrar Pak Hasan? untuk mempertahankan undang-undang persekutuan sebagai ahli parlimen bukan katanya kalau Malaysia yang mempunyai 13 negeri membuat enakmen sendiri baik parlimen tutup kedai kalau undang-undang negeri bertentangan dengan undang-undang persekutuan DNA mereka boleh membuat enakmen sesuka hati Mr. Sakau juga kata itu pendapat pakasan namun Pernahkah kita terfikir kalau semua negeri mempunyai manifestasi yang tersendiri seperti Kelantan? Apa yang akan berlaku? Katanya, luar istana juga mereka berkumpul ini sangat tidak sehat. Ani Mongus kata, tapi YB Hasan, dua set undang-undang yang bertindih, bukankah akan menyukarkan dan memeningkan penguatkuasaan? Saudara-saudara sekalian, hampir kesemua komen yang diberikan oleh netizen ini mempunyai dasar dan mempunyai kebenarannya. Antara yang paling menarik ialah apabila komen yang terakhir kata, "Waib Hasan, dua set undang-undang yang bertindih bukankah akan menyukarkan dan memeningkan penguatkuasaan? Selain daripada itu, Mr. Sakau juga kata itu pendapat Pak Hasan. Namun pernahkah kita terfikir kalau semua negeri mempunyai manifestasi tersendiri seperti Kelantan apa yang berlaku? Saudara-saudara dan anak JB kata senang cakap saja sebagai ahli parlimen apakah ikrar Pak Hasan? Tentunya ikrar mereka ialah mempertahankan perlembagaan dan parlimen. Untuk mempertahankan persekutuan sebagai ahli parlimen bukan? kalau Malaysia yang mempunyai 13 negeri mempunyai enakmen sendiri, baik parlimen tutup. Tutup kedai kalau undang-undang negeri bertentangan dengan undang-undang persekutuan dan mereka boleh pula membuat enakmen sesuka hati, kata beliau lagi. Saudara-saudara sekalian, malu apa bosku menekankan bahawa um, Hasan Karim perlu belajar sekali lagi mata pelajaran Malaysian Legal System katanya kerana silibus itu dalam silibus tahun pertama berkaitan dengan pembahagian kuasa dan kuasa parlimen juga kuasa negeri dalam menggubal undang-undang jadi dia hairan kalau sebagai peguam anda bercakap sebegini artinya anda perlu ambil balik mata pelajaran Malaysian Legal System dan constitutional low dan kedua-duanya ialah silibus tahun pertama kata beliau lagi. Saudara-saudara, Pasir Alam juga mempunyai idea yang berbeza apabila dia kata, mungkinkah Hasin Hasan Karim ini dah mahu perhatian semata-mata supaya dia dapat perhatian. Saudara-saudara sekalian, benarkah um, Hasan Karim se selepas ini akan benar-benar keluar daripada parti PKR? Golden Neye pula kata semua raja putar alam apa yang tak faham apa yang tak faham senang saja nak faham katanya keputusan mahkamah persekutuan yang membatalkan sejumlah peruntukan dalam enak menjinaya syariah satu Kelantan 2019 kerana satu perkara saja ianya bercanggah itu saja tapi biasalah orang akan putar alam putar alam sampai semua jadi putar alam Saudara-saudara sekalian, ini semua berbalik kepada komen netizen berkaitan dengan kenyataan Hasan Abdul Kalim, ahli parlimen PKR yang mempunyai pandangan yang berbeza dengan keputusan Mahkamah Persekutuan yang membatalkan sejumlah peruntukan dalam Enakmen Kanun Jenayah Syariah 1 Kelantan 2019. Hasan berkata dia sama seperti ketua hakim Sabah dan Sarawak Abdul Rahman Sebli yang satu-satunya membuat penghakiman ingkar Jumaat lalu, namun atas sebab yang berbeza. Kata Hasan Abdul Karim, pendirian saya dalam kontroversi perundangan ini mengambil kira soal politik, sejarah dan budaya negeri Kelantan. tiga perkara yang menjadi sandaran hujah saya ini berada di luar pertimbangan sembilan hakim mahkamah persekutuan tersebut. Pertimbangan mereka adalah hanya berasas kepada undang-undang yang sedia ada terpakai, terutama merujuk kepada pelembagaan persekutuan, kata beliau lagi. Bagaimanapun, saya ingin membuat perspektif lain di luar skop undang-undang pelembagaan, yaitu soal politik. Nah, jadi disinilah kata Natizen Berhentilah bermain politik. Jangan politikkan undang-undang apalagi perlembagaan. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye bye.